Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah berita menarik dalam dan luar negara dalam arena teknologi sepanjang minggu ini. Minggu ini dimulakan dengan pihak Google yang memperkenalkan logo baru mereka dengan kemasan font dan warna yang lebih kemas dan minimal. Mereka juga telah memperkenalkan sokongan Android Wear untuk iPhone selain telah mengaktifkan domain dengan akhiran .my untuk pengunjung laman blogger dan blogspot di Malaysia. Selain itu, mereka turut mengemaskini pelayar web Google Chrome yang mana telah mula menghalang iklan berasaskan flash di web. Intel pada minggu ini telah memperkenalkan keluarga chip pemprosesan generasi ke-6 Skylake untuk desktop dan komputer ribut. Menariknya, chip Skylake ini menawarkan sokongan grafik 50% lebih baik bersama sokongan Intel Wireless Display sehingga resolusi 4K. Mereka juga turut memperkenalkan Intel Core M3, M5 dan M7 untuk peranti dengan penggunaan tenaga rendah. Minggu ini turut memperlihatkan sejumlah peranti baru diumumkan antaranya Sony Xperia Z5 Premium yang merupakan telefon pintar pertama dengan skrin 4K. Pihak Sony juga telah mengumumkan Xperia Z5 dan Z5 Compact yang mana ketiga-tiga variasi Z5 ini turut hadir dengan pengimbas cap jari bersama kamera 23MP. Pihak Huawei dilihat telah memperkenalkan Mate S iaitu phablet dengan rekaan premium bersama sokongan Force Touch. Selain Mate S, Huawei G8 juga diperkenalkan dengan membawa skrin 5.5 inci bersama sokongan pengimbas cap jari. Menurut Huawei, kedua-dua peranti ini dijangka akan memasuki pasaran Malaysia pada sekitar Oktober kelak. Minggu ini, pihak Acer telah memperkenalkan satu peranti baru di bawah jenama Predator iaitu Predator 8, sebuah tablet yang memfokuskan kepada permainan dengan empat pembesar suara terbina. Selain tablet, Predator 6 juga merupakan telefon pintar dengan pemproses 10 teras MediaTek Helio X20 dan 4GB RAM untuk keperluan permainan. Satu lagi peranti di bawah jenama Predator ialah Predator Projector yang mana hadir dengan kebolehan memaparkan imej 100 inci pada resolusi HD penuh. Acer juga turut memperkenalkan Jet Primo iaitu telefon Windows 10 mobile pertama yang boleh ditukar menjadi PC melalui teknologi Continuum. Bercakap mengenai PC, Acer Revo Build juga telah diperkenalkan iaitu komputer modular bersaiz compact daripada mereka. Pihak Lenovo pada minggu ini telah memperkenalkan IdeaPad Mate 700 yang membawakan rekaan seumpama Microsoft Surface bersama chip pemprosesan Intel Core M7. Mereka juga pada minggu ini telah melancarkan Lenovo Yoga Tab 3 yang mana versi Pro bagi model ini didatangkan dengan projektor terbina dan sokongan Dolby Atmos. Untuk telefon pintar, Lenovo telah memperkenalkan Vibe S1 iaitu telefon pertama dengan dual kamera hadapan untuk merakam informasi berkaitan depth pada selfie yang diambil. Beberapa peranti Lenovo lain turut diperkenalkan antaranya Lenovo Fab Plus iaitu telefon pintar bersaiz 6.8 inci dan Lenovo Vibe P1 iaitu telefon dengan bateri berkapasiti 5000mAh. Minggu ini pihak Asus telah menarik perhatian ramai dengan ROG GX700 iaitu sebuah komputer dengan sistem penyejukan air secara luaran. Mereka juga telah memperkenalkan VivoStick secara rasmi iaitu komputer Windows 10 pada saiz dongle HDMI. Di Malaysia, mereka telah membawa Asus Zenfone Selfie yang hadir dengan kamera 13MP di bahagian hadapan dan Zenfone 2 Laser untuk rakaman pantas menggunakan laser autofocus. Zenfone 2 Deluxe pula memfokuskan storan bersaiz besar yang mana hadir dengan memori dalaman 128GB bersama reka bentuk unik di bahagian belakang. Akhir sekali, mereka telah membawa Asus Zenfone Go iaitu telefon pintar yang dijana dengan chip pemprosesan MediaTek pada harga RM509. Samsung pada minggu ini telah mengumumkan Gear S2 yang merupakan jam tangan pintar berasaskan Tizen dengan skrin bulat. Di Malaysia, mereka telah melancarkan Galaxy Note 5 dan Galaxy S6 Edge Plus yang kedua-duanya hadir dengan sokongan dual SIM. Mereka juga turut membawa aksesori Note 5 dan S6 Edge Plus seperti power bank, aksesori audio level U dan papan kekunci fizikal yang dijual secara berasingan. Arena jam tangan pintar turut diserikan dengan pengenalan LG Watch Urban Lux iaitu jam tangan pintar Android Wear versi mewah daripada LG. Bagi yang menantikan jam tangan pintar generasi baru daripada Motorola, Moto 360 2015 telah diperlihatkan yang mana bakal hadir dengan versi biasa dan versi sport. Pada arena aplikasi mudah alih, Skype 6.0 telah diperkenalkan untuk Android, iPhone dan iPad dengan membawa kemaskini antarmuka yang lebih kemas berbanding sebelum ini. Instagram pula telah mengemaskini fungsi Instagram Direct yang mana kini membawa sokongan membalas mesej bergambar.
aplikasi pemesejan LINE telah memperkenalkan LINE Launcher untuk Android dalam membawa tema LINE pada peranti mudah alih. Sebelum menutup tiran mingguan Amaz minggu ini, U Mobile telah mengemaskini pelan pasca bayar 7GB dengan harga langganan RM70 sebulan bersama panggilan tanpa had. iFlix yang terkenal dengan perkhidmatan penstriman filem telah berkolaborasi bersama Digi dengan membawa langganan percuma 60 hari bersama data percuma 1GB untuk pelanggan Digi. Akhir sekali, aplikasi Astro On The Go kini telah membolehkan anda untuk memuat turun filem dan video terpilih untuk tontonan secara offline. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik, dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!